Jadi kita dapat lihat bahawa pihak kerajaan tak putus-putus. Pihak kerajaan tak pernah putus. Pihak kerajaan tak pernah rasa jemu untuk bantu kita, untuk meningkatkan ekonomi kita, khususnya masyarakat kita di Kuala Lumpur ini. Jadi di kesempatan ini, saya menyerulah merayu adik kakak supaya sentiasa mengekalkan sokongan kita pada kajian hak lebih. Dan supaya simak pasti jasa kajian ini dapat kita teruskan lagi dan dapat kita tingkatkan lagi. Dengan bantuan yang saya dapat ini, saya akan berusaha untuk memajukan lagi perniagaan saya, mempelbagaikan lagi perniagaan saya dalam bidang kontraktor, sebab saya sendiri pun sudah ada lesen kontraktor kelas D. Memang tidak dapat saya nafikan, Tekung banyak membantu saya daripada tahun 2000 lagi. Saya mulakan perniagaan dalam tahun 1997. Tahun 2000 saya mohon. Daripada situ saya dapat pembiayaan daripada Tekun dan sehingga kini Tekun banyak membantu saya dalam membiayai modal, pusingan dan stok barang-barang.